Sarah ada baca juga, Sarah ada dengar juga, ada yang dah tak nak beli Lumiere, nak stop beli Lumiere, yang tak nak sokong lagi dah. Sebab hari tu Sarah cakap Sarah nak fokus kerjaya. Sarah tak fikir kahwin lagi. Korang pakai Lumiere sebab Lumiere membantu. Membantu korang dan produk dia bagus dan dia ada kualiti. Lepas tu, Sarah baru melalui fasa hidup yang trauma. Bagilah Sarah bernafas dulu. Janganlah. Janganlah kita cuba nak atur hidup orang. Ha. Jodoh pasti ada. Tunggu masa je. Kalau dia ada dua macam ni. Katakanlah. Kalau Sarah kata Sarah nak kahwin. Okey. Sarah tak sampai kahwin. Sarah ni sangat fed in sangat. Nanti orang-orang dekat muka buku pula, ha, yang lelaki-lelaki tu pula, netizen akan membantai Sarah. Kata Sarah ni janda gatal lah. Ha, kata Sarah ni patutlah orang tu cari lain lah. Nampak tak impact dia dekat Sarah? So, Sarah buat macam ni pun. Sarah kena. Macam mana nak cakap, ya? Sokong dengan sepenuh hati. Sokong kerana ikhlas. Sokong kerana sayangkan Sarah. Sokong kerana percayakan produk Lumiere. Ha, macam tu. Yang kalau lelaki-lelaki kat muka buku tu dah tak boleh buat apa dah. Yang tu dah memang lelaki akhir zaman. So, kita pun jangan begitu. Saya pakai cleansing balm dah 2 dan beli spare lagi 2 dan pakai Yuja DNA best sangat. Thank you so much. Saya ada modern lah tu lah kan. Ha? Oh, okay. Dia bagi kita mungkin ni, sekarang masuk ke situ lah dia. Jauh dah ni. Nak discount cleansing balm? Sebab cleansing balm baru sampai. Lepas tu dia produk lah. Dia produk laris. Ya ke? Sebab nanti kan akhir bulan kan korang nak discount juga. Nak pergi discount ke? Ke dekat booth? Dekat booth lah. Nak discount dekat booth. Dekat booth. Nana. Nak bawa apa? Eh, tapi kita nak pergi lah. Bagi berapa hari? Lagi 10 hari. So, diorang nak ambil barang bila? Tu diorang tanya Nana. JB tu dekat je. So, nak bawa ke macam mana? Nak logistik ke? Nak bawa tudung ada tak ada? Barang sampai daripada Sarawak bila? Dengan Brunei? Macam? Kau tahulah. Dekat yang Sarawak tu, ada orang kan dalam grup. Tapi, dia ada tak dekat. Oh, mungkin tak sampai lagi lah. So, Sabah, Sarawak. Sarawak ni tu memang lambat sikit kot sini. Tapi Brunei tu cepat mengikut kata NAS yang kena bayar banyak tu. Dia naikkan kita kapal terbang. Ha? Kenapa? NAS. Pasal tu cas lagi kan? Dia kurang ada kapal terbang. Jadi dia buat naik kapal terbang je. So cepatlah. So okay. So kita boleh bawa tudung. Plane estimate kata besok je kan? Kita boleh bawa tudung plane. Tudung plane kita boleh bawa sendiri. Okay, kita bawa body oil. Kita bawa ni lah, kita bawa body oil. Kita bawa DNA salmon. Kita bawa berapa hari kat sana eh? 3 ya? Event 3 hari 3 malam, okey. 24 jam ke? Eh, sampai 2 pagi eh? 12 sampai 2 pagi. 12 tengah hari sampai 2 pagi? Uh-uh. 12 tengah hari? Jadi kita buka 12 tengah hari? Kita 12 tak ke 12 kan? Dia punya tu kan? Oh, ya? Mid-tech pun sama. Okey. Tapi mid-tech start 12 tapi dah tak tutup dah lah. Sama kat dengan style fest. Debbie tutup 2 dah hari. Siap dah semua. Plastic bag tahu kan? Kakak cakap kan? Kita buat speaker lah. Boleh. Siapa yang buat kan? Tiga, tengah rombak pin lah, plastik beli lah. Buat bila? Dia tengah sibuk uruskan botol. Botol? Botol apa? Botol untuk kita buat produk baru ni. Cuba tanya dia speaker, takut dia lupa Nana. Okay. Ada masalah melasma, yang mana yang sesuai? Okey, boleh pakai toner, lepas tu cleansing balm, lepas tu boleh pakai Yuja kan? Kalau melasma kan? Boleh pakai Yuja. Pakai Ultra Rich lah. Saya dah pakai seminggu dan memang bagus, muka tak kering, jeragat dah semakin kurang, best sangat. Thank you so much. Alhamdulillah. Okey korang, jangan lupa spray ni. Korang
setiap rumah perlu ada satu spray ni. Setiap rumah perlu ada satu spray bagi rumah wangi. Dia bukan setakat kat rumah saja. Dekat kereta, dekat pakaian kita. Ha, sekarang ni pun saya dah boleh spray dah, wangi dah, tak ada perfume. Masalah jeragat, pakai cleansing balm, pakai toner dengan ultra rich. Kalau siapa tak nak beli ultra rich, boleh beli DNA Salmon campur dengan Yuja. Dua ni best friend, DNA Salmon. Ha, DNA Salmon dengan Yuja. Yang ni best friend. Boleh beli satu set ni. Berapa harga spray tu? RM49 sahaja. Okey, siapa yang antik tu tolong bayar ya. Ah, yang pasal borang tu dia tanya Kak Sarah ambil ambil pun standard ke yang macam mana? Aku tak tahu. Dia bagi eh? Ha, dia orang bagi. Dia bagi saja. Bila guna Ultra Rich, perlu guna Yuja dan DNA Salmon juga ke? Sebenarnya tak perlu. Sebenarnya Ultra Rich tu dia memang campuran Yuja dengan DNA Salmon. Sebenarnya tak perlu. Best tak pakai kit ni? Best? Suka? So, Sarah ada satu Samsung, satu iPhone. Pun purple. Purple. Purple, purple. Tapi ni purple gelap. So, nak pakai logistik ke tak untuk Gabby? Nak bawa tu, nak bawa naik apa? Kereta lah. Kita pergi berapa orang untuk kereta, umat kita? Akak, Acu, Tasha, Nana. Okey. Sebelakang tu, Mak. Dia buku pula. Aku lupa puasa. Kalau tak, Nana nak cakap akak tu tak pakai logistik, so tak tahu dulu. Nak suruh fikir sekarang ni macam spontan, macam ada banyak benda dalam kepala akak ni. Dengan tadi lagi, akak macam like, tengah geram sekarang ni. Tengah geram. Akak boleh mesin-mesin nama. Sakit hati. Okey, macam ni. Bagilah diskaun toner. Nanti kalau nak diskaun boleh pergi booth. Kita bawa cleansing balm. Okey, kita bawa cleansing balm. Kita bawa Yuja. Nana. Clear kan? Kita bawa Yuja. Kita bawa DNA Salmon. Kita bawa toner. Kita bawa body oil. Cuba ambil dulu 100-100. Body oil. Body oil. Body oil nanti kat JB kita jual combo. Orang-orang JB, korang nak body oil tak? Ni Ultra Rich ni? Ultra Rich. Ultra Rich banyak tak? Ultra Rich banyak, Kasha? Orang-orang JB, korang nak apa? Body oil nak tak? Nanti kita akan dekat, kita akan ada dekat KL dengan JB. Kita pergi JB 22, 23, 24. Balik. Balik dekat tempat saya, balik. Seorang dua akan mesti. Ini buat semua. So, cleansing balm bawa 100. Toner bawa 100 ni. Body oil untuk eczema okey, untuk sensitive skin okey, untuk kulit kering okey, untuk scars okey, untuk macam-macam masalah kulit badan, pakai satu badan. Untuk badan berbau okey. Okey, so spray pun kita bawa juga dekat JB. Spray dia. Ha? Ada lagi spray? Spray ada lagi tak? Nanti semalam sampai 70 kotak. Nanti hari Jumaat ni akan sampai lagi tau. Tak tahu berapa kotak lagi. So kita akan banyak. Nak tudung lah. Tudung sekali insyaAllah. So okay, Nana packing Ultra Rich. Kita bawa juga ke JB. Ha? Kita bawa juga ke JB. Ultra Rich 50. Awak jawab awak. Okay, siapa yang siapa yang retinol dah habis boleh pakai toner. Tasha. Ya, saya. Boleh tak tolong WhatsApp dalam grup tanya bapa limit siap bila? Limit. Haah. Kening, kenapa kening? Limit kat tudung.
Tudung ada satu kan? Tak apa. Tung ni beg kan bawa plate. Bawa bawa ni beg JV. Tu bukan plate ke? Dah sampai ke? Ada satu je sampai tudung kan? Eh, semua nak ada satu. Kejap eh. Selai. Oh. Banyak sangat benda dalam kepala ni. Okay, akan nak settlekan ni juga. Sebab besok akan nak start shooting balik. Nanti aku tak boleh fokus lah. So, nak okay. Pakai logistik atau tak? Kita bawa pakai lah. Kalau Nana packing hari, bila dia orang nak ambil? Bila dia nak ambil? Kalau dia orang suruh packing hari ni, kita packing hari ni. So, Hydra Bright, Ultra Rich, DNA Salmon. Betul tak orang JB? Semua lah bawa. Semua bawa. Tapi spray, toner, body oil, Yuja, DNA, Ultra Rich. Betul. Lepas tu nanti kita sampai tudung insyaAllah. Yang tu pun boleh bawa juga. Nak habiskan tu semua tudung kat situ. Boleh juga. Yang tu kita bawa sendirilah. Kan kita bawa sendiri. Railing jangan lupa siapkan semua. Decoration. Yang hari tu macam kat Sarawak tu pun cantik juga. Boleh juga macam tu. Okay. Sekejap ya. Body oil 250ml Midnight Fantasy bila sampai? Kita 250ml. Ah? Ada. Dah sampai dah. Okey, siapa yang nak, sekarang ni kita ada body oil 60ml dan juga 250ml. Boleh bagi kakak list tak Aziz? Ni apa yang diffusion? Wow, selection ada berapa? Ni je. 6 sampai 15. Ada 20. Ada 6. Kalau yang terbaik je kan, mesti sikit. Ini 15. 21. Proportion ada. Ini yang 250. Okey, masuklah. Seduction ni berapa ml? 250. Okey, korang. Ada seduction. Ada seduction 250 ml. Okey, 250 ml. Yang tu boleh pakai 2-3 bulan. Boleh pakai 3 bulan actually. Sarah, jangan lupa lip matte ya. Apa tu tak ada. Ha? Tu ada tu. Kalau tak kita pergi IKEA lagi lah. Kita pergi IKEA lagi berhitung. Azib buat potong ni. Okay. Yang ini barang yang dah ada kat kita. Nana. Spray orang-orang JB. Orang-orang JB nak spray tak? Bawa lah ke JB. Oh ya. Kita ada 3 hari kat JB ya. Make sure korang datang. Kasih licin booth kita. Kasih licin. Arashi plan sampai bila? InsyaAllah besok. Besok atau lusa. Tasha, tolong tanyakan sekali dekat bos kau. Tanyakan. Plane. Nana suruh hantar before BJB. BJB kami nak pun. Jadi Nana cakap untuk menghilangkan fat kita membandel apa ya? Okey, ni. Kan simbang? 21 kita pakai. 21. Ibu ada 21 kita kena kena ada 21 betul sebab kita nak set up. Tapi belum tahu itu tak dapat lagi date untuk nak kena briefing ke apa. Okey, kena pakai cleansing balm, lepas tu pakai toner, lepas tu pakai ultra rich. Ini on the way. Ha? Dalam proses. Dalam proses. Okey. Tudung? Untuk yang tudung kena tanya kat restu. Okey. Pas ni lagi berantakan. Ha? Saya jauh, awak tinggal kat mana? Awak tinggal kat mana? Aili, awak tinggal kat mana? Terengganu. Sekejap saya fikir dulu. Sekejap ya. Sekejap. Saya bagi diskaun sikit lah. Sekejap ya. Toner kita bagi diskaun ya. Sekejap. Cukup ke untuk 3 hari kat JB? Huh? Orang-orang JB, korang janji ke nak datang? Kalau tak datang, aku bayar dah. Dah semua ni, semua kaki sembang nanti. Ya, kita ada website. Okey, toner kita dah kurangkan sikit harga. Kita dah kurangkan sikit harga. Boleh tekan beg kuning sekarang. Toner sahaja. Janganlah korang, hari tu kita dah bagi tau diskaun untuk sempena Hari Wanita.
Okay, sis Sarah tak ada COD ke? Nak beli serum Yuja je ni. Yang lain sudah ada. Ah, mak kau. Okay, macam ni. Boleh tak you wasabi kita? You wasabi kita. Pada hari... pada... Okay, pada hari pertama Ramadan, pada bulan puasa ni, jom sama-sama kita mendoakan Bella Astilah. Semoga semuanya dipermudahkan, semua urusan dia dipermudahkan. Kita doakan, jom kita berdoa, siapa yang puasa tu kan, kita berdoa pada Bella Astilah, okay? Doakan semoga semua baik-baik sahaja. Ya. Ya, doa semoga dia kuat dan tabah. Doa semoga dia sampai sekarang dia masih lagi dia tak boleh terima apa yang terjadi. Dia sampai sekarang dia tak boleh makan. Dia tak boleh tidur. Dia kurus sangat. Tolong doakan dia. Nanti kita booth dekat Persada JB, dekat Persada JB. Ya, kita doakan saja. Sebab hari ni kan bila bulan Ramadan, insya-Allah bila kita berdoa tu Allah angkat doa kita. Tasha? Ya, saya. Boleh masuk. Macam apa dah keluar watak polis lah. Nur Natasha Najwa. Nur panjang tu. Tolong masukkan sekarang. Seduction body oil 250 ml. Terima kasih. Mentally expected kat situ. Tasha kena jawab baik tuan. Baik tuan. Ha, macam tu. Seduction 60 ml tak ada. Minta maaf. 250 ml saja kan? Ya. Okey. Okey, sekarang ni kita tengah... okey, macam inilah. Sekarang ni kita tengah... kita tengah discount Yuja Serum. Okey? So, sekejap saya tengok dulu. Saya tengok dulu macam mana keadaan dia. Okey. Untuk 10 minit, Sarah akan bagi discount untuk Yuja Serum dan juga DNA Salmon dan juga toner. Okey. Sekejap. Sarah turunkan harga. Tapi DNA Salmon memang tengah. Tapi DNA Salmon memang tengah diskaun pun. Turunkan lagi sikit. Turunkan sikit. Oh, mak kau. Oh, mak kau. Jatuh semua. Turunkan sikit lagi sekejap. Okey, ni DNA Salmon. Lepas tu Hydra Bright, Sarah turunkan sikitlah. Sikit saja. Sekejap. Apa? Akak tak turunkan kat sini. Akak tak turunkan. Okey, Hyderabad pun turun sikit lah. Okey, turun sikit. Okey, lepas tu Yuja pun memang dah discount. Toner pun dah discount. Ultra Rich kita turun sikit. Sikit saja. Okey, sekarang ni semua body oil tu dah ada combo. Body oil tu memang harga diskaun combo tu. Combo. Okey, korang boleh tekan beg kuning sekarang. 250 ml dah masuk ke? Dah. 250 ml dah ada dah? Dah. Baru naik. Okey, 250 ml baru naik. Kita kasih diskaun juga sekarang. Yang ni harga diskaun ke harga sebenar? Diskaun. 250 ml? Harga sebenarnya 150. Okey. Harga... okey, harga semua dah diskaun termasuk dengan body oil. Body oil combo 60 ml. Lepas tu body oil 250 ml juga. Sarah kulit sensitif sangat-sangat, boleh pakai Ultra Rich tak? Boleh pakai, tak ada masalah.
Wow, cantiknya anak saya. Cikgu bagi. Cikgu bagi gambar Sumayyah dekat sekolah. Yang ni putih sayah. Putih sayah. Bila dia pakai tudung memang dia, bila Sumayyah pakai tudung memang dia automatically nampak Sarah macam yang ni baru nampak Sarah. Kalau Sumayyah tak pakai tudung, dia tak nampak sangat macam Sarah. Bila dia pakai tudung baru nampak macam Sarah tu. Kan? Bila dia pakai tudung baru nampak macam Sarah betul-betul. Sarah rasalah. Kalau dia tak pakai tudung dia tak nampak sangat. Okay. Minat fantasy tak ada. Minat fantasy tak ada ke? Ha? Minat fantasy 250 ml. Nak dekat beg kuning. Oh, bukan maksud fashion je semua. Ha ah. Okay. Maksud jelas semua. Maya tak puasa tapi abang puasa. Aziz. Aziz. Aku takut dia. Ya. Okey. Okey, semua dah masuk dekat beg kuning sekarang. Dan payment untuk 3 item. Thank you so much. Abang kat sekolah okey, abang dah biasa dah. Abang dah biasa. Sebab masa dia sekolah Brainy Bunch pun, masa abang Brainy Bunch pun sekolah dia daripada pukul 9 pagi sampai pukul 6 petang. So dia dah biasa dah. Dia balik sekolah pukul 3.30 petang. Lepas tu dia senang buat kawan. Hari pertama je dia dah buat kawan dah. Okay, korang cepat tekan beg kuning sekarang. 250 ml pun diskaun kan? Discount. 250 ml dah discount. Semua dah discount yang korang nak. Lepas tu kan, apa nama dia, body oil combo 60 ml pun dah discount. Combo 60 ml, okay? Baik, beli dua, so wangi. Kulit kusam pakai cleansing balm, pakai ultra rich dengan pakai toner. Ha, tadi yang nak discount sangat tu, cepatlah tekan beg kuning sekarang. Siapa tadi nama tu? Yang kata dari Terengganu tu. Kita dah buat dah. Sempena Ramadan. Okay. Korang cepat tekan body oil. Body oil pakai dua-dua tau. Sarah sekarang ni pun acu dia balik kampung. Rugi siapa tak beli body oil. Saya dah beli 3 biji. Best. Alhamdulillah, thank you. Ultra Rich Preggy boleh pakai. Toner saja yang tak boleh pakai kalau Preggy, okay? Toner yang saja tak boleh pakai kalau Preggy. Cepat korang. Okay, Seduction 250 ml sahaja. Seduction 250 ml sahaja. Okay, spray pun kita diskaun juga. Okay, spray pun kita diskaun juga. Kalau siapa nak spray. Okay, spray pun kita dah diskaun. Spray rumah. Spray rumah sekarang. Spray rumah. Rugi kalau tak beli spray ni. Dia Minat fantasy belum masuk lagi ya? Okay, tengah buat. Sorry. Saya ni hyper. Kejap lagi kan saya haus pula. Tahu tak? Kejap lagi kan haus lah. Lapar lah. Ha. Dan payment 3 item. Thank you so much. Sunscreen on the way. Tasha? Yeah. Tolong tanya bos kau sunscreen bila? Apa? Sunscreen. Okay. Bos kau. Sunscreen, lip matte, apa nama dia? Plain. Tudung plain. Okay, tudung plain. Dan payment 3 item. Thank you so much. Korang, body oil. Body oil ambil combo sebab harga tengah murah. Okay? Harga tengah murah. Korang nanti pergi bazar tak? Ha? Tak nak pergi bazar eh? Bazar Ramadan best tau. Korang balik pukul berapa? Lepas habis tu, lepas tu ni lah. Pergi bazar TTDI, best tau. Bazar TTDI besar. Kakak pun rasa nak pergi bazar. Linen spray ni untuk baju. Untuk apa nama dia? Linen spray pula. Linen spray bagi randomly ke? Linen spray kita ada Joyful. Joyful ni lah yang best seller.
Tak apa, tambah lagi. Tambah lagi Zana Asari. Tak apa, tambah lagi. Tak apa, Roger Chica. Tambah lagi. Beli body oil 2. Beli linen spray. Body oil bau seksi yang mana? Okey, Midnight Fantasy. Seduction. Sekejap lagi ada 250ml. Lepas tu kita ada Intimate for Woman. Lepas tu kita ada Deep Emotion. Bau buah. Bau buah. Kita aquamarine ada ke? Tak ada. Yuja ada kan? Okey. Bau buah adalah bau yuja. Boleh ambil yuja. Dan kalau siapa yang nak bau bakarat, boleh ambil mystic. Mystic. Okey, cepat korang. Dan memang otoris. Thank you so much. Okey, linen spray ni bukan sahaja dekat rumah, tapi dekat dapur. Dapur tu dalam rumah lah kan. Bila bau-bau, bila masak, rumah berbau kan, ni nak masak untuk buka puasa, rumah bau. Lepas tu dekat sofa, dekat karpet. Sebab apa tahu? Dekat langsir, dekat baju semua, dekat dalam kereta. Sebab dia membunuh bakteria. Dia membunuh bakteria. Toner dengan serum mana lagi penting? Dua-dua penting. You need both. You need both. Kalau nak cuba satu item dulu yang mana? Okay, kalau nak cuba satu, ambil ni Hydra Bright ni. Yuja bau lemon. Dia bau lemon tapi dia tak kuat. Tapi dia just bau macam mild je. Yang bau YSL tu Midnight Fantasy dengan Deep Emotion. Beli dua lah, Midnight Fantasy dengan Deep Emotion 60ml. Memang bau seksi gila, memang best gila. Berapa banyak? Secret Desire. Okay, Secret Desire. Bau Jo Malone. Jo Malone. Untuk kedutan halus. Okey. Untuk kedutan halus, boleh pakai DNA Salmon dengan toner untuk kedutan. Tapi best campur DNA Salmon dengan Yuja. Dia mencerahkan juga. 12. Terima kasih, 12. Nah. Ya. Udah. Okey. So, kita on the way nak masukkan 250ml. 8. 8. Semua tengah harga diskon. Tapi kita bagi diskon sikit saja. Tapi takpelah ya. Janji ada. Love Potion. Love Potion 11. Bentar, bentar, belum. Di sini ada. Ha? Di sini juga ada. Oh, di situ juga ada. Okey. 23. Love Potion. Kak Sarah masak apa hari ni untuk membuka? Semalam sahur dah masak satu lauk dah. Ayam masak kicap pedas. Ayam masak kicap pedas. Untuk sahur tadi. Kat puasa ni rasa nak pergi bazar lah. Saya memang saya memang gila kalau pergi bazar. Memang gila. Lauk tunjuk. Apa lauk tunjuk? Lauk tunjuk tu apa? Tunjuk lauk ke maksudnya? Tunjuk lauk eh. Oh, bagi alamat sekejap. Okey, 250ml dah masuk ya. Linen spray. Linen spray ni untuk satu rumah, untuk kereta, untuk baju, untuk tudung. Ni untuk bagi wangi dan juga membunuh bakteria. Okey, siapa yang beli hari ni, kita akan bagi free hand sanitizer. Okey, walaupun awak beli satu saja, awak beli satu saja Yuja serum kecil tu pun, kita akan bagi juga hand sanitizer Yuja. Lauk tunjuk, lauk beli. Hah? Tak faham.
faham bahasa Melayu awak. Dan payment for spray, thank you so much. Dan payment for alamat, thank you so much. Siapa nama? Tasha, dah boleh print dah? Ya, dah. Oh, dah print dah? Ada yang baru kat sini. Lauk tunjuk tu maksudnya lauk kita beli. Oh, sorry, saya tak faham. Lauk tunjuk tu lauk beli, Sarah. Macam kuih tunjuk, okay. Sorry. Lauk tunjuk tu maksudnya lauk tunjuk-tunjuk je kat bazar beli lauk. Oh, okay. Tak apa, sebab banyak sangat benda dalam kepala otak Sarah ni. Kan, jadi Sarah pun dah jadi macam bengong dah. Hah? Lawa putri Sarah memang janda ke? Dah nak setahun dah saya janda. Hampir setahun. Masuk akhir raya ni setahun lah. Dia bukan janda, dia single. Ha, sedaplah sikit. Single. Okey, cepat korang. Seduction sama love potion mana yang best? Alamak, dua-dua best. Seduction dia bau seksi, okey. Single mother, betul. Love potion dia bau diptik. Saya tak tahu macam Sarah nak explain. Kalau seduction dia bau perfume Dolce & Gabbana, tapi kalau love potion dia bau diptik. Diptik pun sedap, Jermelin pun sedap. Semua bau dia memang wangilah. Ken Simbang dah ada nak add on satu item. Ha, Ultra Rich. Dah beli Ultra Rich dan toner, macam mana nak guna? Ultra Rich tu adalah serum harian. Okey, serum harian pagi dan malam. Toner guna waktu malam sahaja. Dia saja nak provoke Sarah, tak apa. Hari ni hari raya pula. Hari ni hari pertama puasa. Saya tak larat nak bergaduh dengan orang. Dahlah tengah hyper ni, kejap lagi kan pukul 4, pukul 5 dia mula dahaga. Harga dia lapar, lepas tu rasa menyesal. Kenapalah aku hyper tadi tengah hari ha, macam tu. Ultra Rich 50ml, betul. Lepas tu botol dia cantik, botol dia kaca, mewah. Toner pakai sebelum tidur ke? Betul. Okey korang, body oil beli dua terus. Sarah nak beli buku Sarah kat mana? Okey, boleh beli dekat Noraini apa? Boleh beli dekat Noraini Basri. Okey, dekat Noraini Basri. Okay. Dia affiliate kita punya buku. Cuba tagih kak. Elan kak. Tak boleh. Ya. Shooting lagi penat. Aku duk fikir shooting besok. Hari ni Datuk bagi 2 hari cuti. Untuk buka puasa dengan untuk yalah sahur, prepare sahur, nak tarawih apa semua kan. Ha. So besok ni shooting tengah panas-panas, jangan nak berkawat lagi. Ada diskaun tak? Dia kena berkawal lagi. Pati aku. Otarish discount. Discount? Okay, kita undiscount dia balik. Kita bagi discount tapi discount sikit lah. Dah tutup dah. Tutup discount. Rugi-rugi tak, sebab kita bekerja. Sebab kita bekerja. Sarah ada, dah cerita ni Sarah ada berkawat. Lepas tu apa lagi? Peronda. Dia ada meronda. Lepas tu malam-malam tu gatal sangat malam-malam tu. Kan nak pergi meronda, nak check, nak tangkap. Nak tangkap penyangak, pencuri, perompak. Nak tangkap semua. Kau duduk je lah diam-diam kat badan polis tu. Tak payah nak pergi operasi-operasi. Dah beli spray. Thank you so much. Sin tembak orang semua ada nanti. Saya shooting 6 bulan. Mula 9 lah habis. Kau rasa? Dah boleh jadi betul-betul polis lah. Dah boleh jadi betul-betul.
Dan payment to Authorize, thank you so much. Authorize boleh hilangkan jeragat tak? Boleh, sebab dia ada Daniel Salmon, dia ada Yuja dan dia ada Snail. Dan payment to Toner, thank you. Bila kita dah selalu uniform. Bila kita orang luar, kita selalu uniform, kita macam ada satu rasa macam seronok. Tapi bila kita bagi arahan, bila kita bagi arahan apa semua, rasa seronok. Thank you discount dan payment 3 item, thank you so much. Spray tu wangi sangat dekat Sarah. Ha, dah cakap dah spray tu wangi. Ha, so kena beli lagi. Tak rugi tau kalau beli. Lepas ni boleh bawa watak bomba. InsyaAllah. Nak berlakon polis bukan saya saja berlakon, kenalah berlatih juga. Betul, memang saya berlatih. Memang saya berlatih. Dia bukan saja-saja. Dan kita orang syuting, polis betul tau. Yang kita orang syuting tu, polis yang betul. So, bila Sarah nak bagi arahan, bila Sarah nak beraksi, dan kita punya uniform semua, sebelum kita masuk set, polis betul tu dia akan check. Sebab kita bawa baju, kita bawa uniform polis. So kalau ada senget ke, name tag senget ke, paku ke apa ke tak betul semua kan, dia akan check lah sebab kita bawa nama polis. Yes, kita bawa image dia. Habis semua, sold out. Okay, kita sambung dekat Lumiere sekarang. Kita sambung dekat Lumiere sekarang. Okey, jom masuk Lumiere. Masuk dekat TikTok Lumiere, okey? Masuk sekarang. Tasha, yeah. Apa nama dia ni? By PSL, dia punya amount tu tukar ke ni. Takut nanti kata salah pula, ya? Oh, faham. Takut terlebih. Okay. Jadi dekat by PSL tu kosongkan. Okey, kita sambung Lumiere sekarang. Jom. Baik korang. Sekejap ya, kita tunggu Nana masukkan sekejap. Bagi saya 2 minit, saya nak tukar harga. Kona ada lagi ke? Ada. Banyak lagi eh? Okey. Seduction habis dah 250 ml. Habis ke? Ni sol ke Tasha baru tu tak kosong? Oh, Tasha kan tak kosong. Oh, terkejut aku. Kalau 250 ml harga sebenar berapa? Harga discount. Harga sebenar? 150. Berapa? 250 ml. Tadi bike live pun banyak kan? Kejap ya korang, kejap ya, sabar. Pukul 3 tu nak beritahu akak, nak ambil Syaiful daripada sekolah. Syaiful balik 3:30, kan terlupa pula kan, kesian dia menangis dia kan. Akak buat alarm clock lah, kejap lagi aku terlepas tengah lalai-lalai, lepas tu terlupa. Okay, dah buat alarm clock. Okay korang, cepat masuk semua, Sarah tunggu. Oh ya Allah, batuk tu. Hari pertama dia tak rasa penat. Sarah tak rasa sekejap. Sarah tak rasa penat tapi rasa mengantuk. Sarah tak rasa lapar lagi, rasa mengantuk. Bila tudung plain, Arashia ada stok. Tudung plain tadi bila, Tasha? Jumat, post ini. Ha? Jumat, insyaAllah baru dia post ke Malaysia. Jumat ni? Sampai estimate sampai ke Gamat kan? So, Jumat dia baru tak post, so maybe VKL lah kot. Sunscreen
Ultra Rich boleh pakai sekali dengan tanda. Okay, Ultra Rich tak boleh pakai together. Tapi Ultra Rich pakai pagi, malam pakai toner. Esok syuting tak? Ya, besok ya. Yo. Okay, mari kita tengok. Ini Lumiere. Okay, dah naik produk. Okay, ini Lumiere ya. Okay, dah ada beg kuning. Okay, ada terlepas satu order kat BuyPSL. Sila tengok. Best tak gang shooting? Best sebab Ramona Zamzam memang kawan saya. Syah Iskandar tu pun memang kawan saya. Kita memang satu kepala. Dan Hero baru first time Sarah shooting sama. Hari tu Datuk kata Hisham Hamid. Datuk kata Hisham Hamid tapi tak jadi pula. Last minute tukar kepada Ali Rezak tu. Dia pelakon baru. Lepas tu Ain Idrus pun last minute tak jadi. So tukar Ramona Zamzam. Tapi Ain Idrus pun kawan Sarah, Ramona Zamzam pun kawan juga. Okay, mari kita tengok harga berapa. Okay, kita ada bermacam-macam pelbagai-pelbagai. Pelbagai-pelbagai. Sarah pergi JB tak nanti event? Yes, pergi JB. And kita memang tengah siapkan barang-barang semua nak pergi event. Eh, Nana, boleh letak barang dekat dalam kotak lah. Ni ada kotak besar. Kan? Jangan dibuang. Oh, yang baru. Okay. Ha, boleh guna kotak-kotak kan? Semua yang kotak tu. Linen spray nak diskaun lagi. Sekejap, tengok Vicky. Vicky, sekejap. Ha? Semalam Tasha kata akan tak pergi JB? Ha? Ni ada orang cakap. JB? Bukan, ada orang cakap akak tak pergi JB. Mana dia cakap tak pergi JB? Mana dia cakap tak baik tau. Tasha kata dia tak cakap. Kita tak tahu hari apa yang akak datang. Oh, tak tahu hari apa yang akak datang. Okey. Alah, tadi saja. Ni. Ah, okey, saya bagi dia sikit saja, sikit saja. Sebab barang baru sampai. Sarah tukar harga. Sarah tukar harga janji eh. Sarah tukar harga janji eh. Korang tekan beg kuning ya. Sekejap Sarah tukar harga sekejap. Okay, tukar harga kat sini. Okay, toner dah kurangkan harga. Body oil 60ml pun dah kurangkan harga kan? Body oil 60ml. Haa. Itu harga diskaun kan? Haa, yang ni sebenarnya combo tu ada harga diskaun. Okey. Lepas tu kita ada combo ya. Combo Yuja Serum, DNA Salmon dan Yuja Toner. Yang ni harga combo juga ke? Yang mana? Yang combo 3 serum tolong masukkan. Haa, betul. Okey, kita ada combo 3 serum. Yuja, DNA Salmon dengan Yuja Toner. Masa booth Sarah buat live tak? Ya, masa booth memang Sarah buat live. Sebab yang paling penting jaga office ni Aziz. So, kita orang semua pergi booth. Aziz dengan Bat akan jaga office. Jadi, bila kita live, ada Aziz dengan Bat lah yang akan uruskan office. Kita orang semua ada pergi JB. Sekejap ya, Sarah kurangkan lagi. Jangan lupa masukkan body oil 250ml ya. Bagi diskaun kat mereka semua. 250ml dah masukkan. Dekat Lumiere? Haa, Lumiere. Okey, sudah dah. Sudah. Apa lagi? Linen spray. Okey, kita bagilah sikit. Walaupun barang ni baru sampai tau, tapi saya tak sampai hati lah. Sebab korang sokong Sarah, jadi Sarah pun okey lah. Bagilah, okey. Okey. Sekejap. Sarah kurangkan harga. So, joyful saja ya, ada ya? Okey. Okey, linen spray dah. Apa lagi?
Yuja dengan Sana semua dah ada ya? Yuja ada, dan Sana pun ada. Dan Simbam ada tak? Dan assignment pun okey, kita bagi. Okey, jap. Dan assignment pun dah you just serum. Eh, cuba buat combo combo tu. Combo kan ada ada gambar combo. Ha? Combo tu lah yang Yuja toner kan? Yang tu memang harga diskam kan? Okey, kalau siapa yang nak beli, kita ada nak diskam body oil 250 ml. Dah diskam belum body oil 250 ml? Body oil 250 ml. Dah diskam juga. Dah diskam dah. Oh, mantuk. Sorry lah ya kelas rasik penuh. Sarah tak penat tapi mengantuk. Okey, Hydra Bright pun sudah ya. Hydra Bright kita tak bagi sikit. Bagi sikit lah. Sikit saja. Moga Riz jualan target 1 miliar Sarah Amin. Oi, hello kawan-kawan semua. Hello. Sarah dah masuk Ramadan kan? Kita kena reach 1 juta ya. 1 juta. Sebab diorang hantar barang semua kat kita banyak tau. Banyak. So kita kena reach 1 juta. Kalau kita reach 1 juta, kita nak pergi mana? Umrah. Okay. Dan order spray, thank you so much. JB ada retina tak? Kak JB tak ada retina. Kak JB ada spray. Jadi siapa yang habis retinol dia, nak pakai retinol, boleh tukar kepada toner. Sebab toner sama saja function seperti retinol. Spray tu kita tak buat yang lain. Kita buat yang best seller. Joyful ni lah best seller. Yang semua orang suka dan wangi. Bila dah payment body oil, thank you so much. Joyful, sedap ya, dah payment, percaya Sarah. Eh, semua yang Sarah kata bau sedap, bau wangi, bagus untuk kulit, apa semua. Korang kena trust Sarah. Ha, korang kena trust Sarah. Actually, kalau nak ikutkan sebenarnya body oil, semua wangi. Tak ada yang tak wangi pun. Memang semua wangi body oil. So, kalau korang tak beli Seduction, kalau korang tak beli Intimate for Women, kalau korang beli Secret Desire ke, Velvet Mask ke, The Emotion ke, wangi sangat-sangat. And beli dua combo. Beli dua. Boleh campur, boleh mix. Ultra Rich ada tak dekat beg kuning? Ultra Rich ada. Okey, sekejap. Berapa harga dekat? $150. Buat 1.4 lah. Kan nak bagi diskon juga ke?
No, kak. Okey. Tasha kata no. Otarik saja tak boleh. Sebab otarik limited. Lepas tu nanti sekarang agent stokis marah kita. Tadi sahaja, sorry. Tadi sahaja. Siapa yang bertuah saja tadi. Dan payment spray dan dia SMS. Thank you so much. Alah, tadi tak sempat bayar. Alamak. Sebab tu lah kita kata 10 minit saja tadi. Lepas tu suruh semua surat kita sambung dekat Lumiere. Okey. Alah, tak boleh. Awak, aduh, hai. Tak boleh. Kita kena fikir juga kita punya nak bayar staff, nak bayar sewa, nak bayar internet, nak bayar kurier, nak bayar tim sana lagi. Ha. Saya tengah pakai Daily Simon dan Yuda Serum. Boleh guna Ultra Rich lagi ke? Tukar. Pergi bazar hari ni. Sikit je kita bagi. Tadi Hyderabad yang Yuja Serum baru sampai. Terus cuba, best sangat. Ha. Best kan? Eh, kenapa saya mengantuk ni? Ya Allah. Sarah suka makan apa buka puasa? Roti John. Ya Allah, menantikan lapar pula. Roti John, kuih-kuih. Lepas tu air tebu atau air soya bean ice. Lepas tu, apa lagi? Ha. Apa lagi? Ayam golek tiba, ayam golek. Dan order Ultra Rich and Hydra for my sis. Thank you so much, dear fan Sarah. Thank you so much. Mutabak tak berapa sangat. Saya lagi suka roti John. Hari ni viralkan roti John. Ya, yeah, roti John sedap gila. Lagi-lagi kalau baru lepas masak panas-panas tu. Ya Allah. Lepas tu air tebu, lepas tu air soya bean. Ais. Itu menu wajib. Sarah DNA, sorry. Sarah DNA Salmon pakai pagi dan malam ke? Ya, betul. DNA Salmon the best pakai dengan Yuja. Campur DNA Salmon dengan Yuja. Nanti bila Sarah pergi JB, Sarah nak makan apa tu? Hari tu kita makan apa ya? Ha? Ni, bubur apa? Di Johor Bahru. Bubur campur? Bukan, bubur sentosa. Nanti bila pergi JB, hari-hari aku nak makan untuk sahur tau. Hari-hari bubur sentosa tu, okey? Ingat tau, kita beli. Hari-hari bubur sentosa. Setiap sahur. Sebab boleh dapat 3 hari tu je. Sebab 3 hari je kat JB. Nanti bila balik KL dah tak dapat dah bubur sentosa. Dekat mana best? Dekat JB, dekat mana best? Ni. Bazar. Dekat mana best bazar? Dekat area Pesada tu ada bazar tak? Beli air katira. Ya, air katira. Ha? Tapi saya tak berapa sangat air katira. Saya suka ni. Angsana. Eh, lepas tu mi rebus Haji Wahid. Ya Allah, tunggu baru pukul 1. Baru pukul 2 aku dah cakap saya makan dah. Bazar BBU. Okey, bazar BBU. Kena game.
Sejak guna produk Lumia, saya tak nak tukar-tukar lagi dengan yang lain. Kualitinya dijamin. Yes. Pakai toner ada purging tak? Ada orang ada yang ada purging, ada yang tak ada. Tapi pakai sekali seminggu dulu. Murtabak Singapore BBO. Sarah, I am not really a fan of murtabak, tapi Sarah akan cuba murtabak Singapore. Okay? Lepas tu kan bila dia yang ada jual seafood kan, yang dia buka booth jual seafood, lepas tu dia goreng-goreng, dia masak kat situ juga ikan bakar, sotong bakar, sedap ni. Sekarang ni rasa telah ini dah sedap dah tau. Kesan dia toner macam mana? Kesan dia toner, kalau macam Sarah pakai toner seminggu sekali, Sarah okey. Sarah okey je. Tapi ada yang dia bila dia purging tu, dia macam naik tiny bump. Tapi tu sikit. Tapi bila naik tiny bump tu, you pakai dengan Yuja Serum. You top up balik dengan Yuja Serum. Sarah dan Pema Hydra Bright dengan Ultra Rich memang best lumen ni. Jeragat tebal dah beransur hilang. Thank you so much. Mari kita tengok ada ampit ke tidak. Ampit ada 9. Ampit ada 9. Ada yang armpit spray tak? Saya nak beli ni. Sekejap saya check. Ada. Ada yang armpit spray. Ada 2 orang. Eh, dah tak armpit dah. Orang tu dah bayar. Sorry. Spray ada berapa lagi? Spray. Kejap spray. Spray kosong. Eh, memang dah habis semua spray ke? QC ada lagi lah. Tambah lagi. 15. Okey, ada 15 lagi spray. Spray. Bak kata Tasha spray. Spray 15 lagi. Joyful ke? Ya. Yeah. Sebentar safari. Kak Sarah, maaf nak tanya, akan nak pergi umrah lagi ke tahun ni? Insya-Allah. Insya-Allah kalau hit 1 juta, saya nak bawa semua staff saya pergi umrah. Safari, sekejap. Sudah masuk. Kak Sarah, kalau pakai Ultra Rich dengan toner dalam satu masa boleh tak? Boleh. Tak boleh campur. Cara pakai toner, pakai toner dab dekat kapas, dab kat muka, okey? Especially dekat you punya pores ni. Especially dekat pores, okey? Dan toner pakai malam sahaja. Sarah ni ada open pores, aku duduk sekejap, okey? Bila Sarah dah start makeup, Sarah dah shooting balik kan. Sarah dah start makeup. Nampak tak Sarah ada pores tau. Sarah ada open pores dekat sini. Especially dekat area sini, area hidung. Lepas tu mulalah naik whiteheads. Ah, kat sini. Ah, ni. Sini. So, Sarah pakai toner. Dengan sebab nak tunjuk kat korang. Dengan cuci muka dengan Hydra Bright. Okay? Cuci muka dengan Hydra Bright. Ah, saya nak tunjuk tadi skin Sarah. Okay, dan payment spray. Thank you so much.
spray ada 15 lagi. Okey, untuk hari raya nak bagi rumah bau wangi. Berapa bunyi dah? Untuk hari raya, untuk bagi rumah wangi setiap kali orang datang, orang cakap, eh, bau wanginya rumah ni. Ha, spray. Spray rumah tu bila masak-masak kan, masak-masak untuk hari raya nanti, untuk buka puasa nanti kan nak masak, rumah berbau satu rumah. Kita nak bau yang nyaman kan, bila suami balik tu bau rumah tu nyaman. Sedap bau kan, tak baulah masak-masak bau sama belacan semua. Spray rumah. Mungkin sebab dulu Sarah tak spray rumah. Mungkin lah. Tak spray rumah, tak pakai air rashi, tak pakai lumier. Mungkin kot. Kalau skin sensitif boleh? Boleh. Kalau skin sensitif tak ada masalah. So, korang spray, spray pula. Spray lah rumah tu. Supaya tak ada siapa yang lari lepas ni. Spray rumah. Lepas ni Sarah memang spray rumah. Tak, terbelit-belit lidah aku. Sebab haus. Asyik cakap. Tak, dia jadi terbelit-belit sebab dia banyak cakap, dia tak boleh minum air tau. Kalau sebelum ni, sebab kering-kering. Sebab biasa kalau dia akan order cagi. Dia akan order, kalau tidak sebelum ni, dia sambil order cagi kat tepi ni. Bila cakap-cakap-cakap, lepas tu sambil minum. Sekarang dah tak boleh dah, tak ada air, so terbelit-belit dah lidah aku dah. Lepas tu tak pakai body oil, bau paeng. Sebab tu lah lari. Dah lah bau paeng, rumah busuk, kulit buruk pula tu tak pakai lumier. Mana tak lari? Jadi korang, janganlah jadi macam tu. Kena pakai body oil. Kena pakai lumier. Kena spray rumah. Ni semua sebab salah spray. Sebab tak spray rumah. Ha. I akui. Kesalahan I. Spray. Kalau boleh, suami balik tu spray sekali muka dia. Bau wangi sikit. Ha. Ha, nak marah lah ni sebab dulu tak ada spray. Ha. Dan payment spray, thank you so much. Okay, kita tengok ada apa lagi. Okay korang, kita ada Ultra Rich, kita ada cleansing balm. Okay, kena bagi kat Bella. Mungkin sebab Bella tak spray rumah dia. Kan dia tak pakai lumier. Ha, mungkin. Kena bagi satu set kat dia. Lepas tu mungkin dia tak pakai body oil. Jadi mungkin dia bau paeng. Mungkin. Ha, so tak boleh. Kulit tangan kak yang berumur 51 ni makin lembut dan tak kering setelah guna body oil. Thank you so much, Chai Zamri. Sekejap lah, saya sepenat lah. Saya dahaga. Dahaga cakap. Berhenti kejap. Telah air dulu. Tak boleh minum air. Kita minum air saja. Telah air makhluk? Habis? Tak gula. Oh, okey. Okey. Aku terkejut juga dengan Elio Makro. Habis tak nak? Kita ada gula main. Oh, okey. Body oil mana Sarah saja? Okey, kita ada combo body oil. Boleh campur sebenarnya. Boleh campur dua tu. Dan kita ada 250 ml. Semua wangi sebenarnya. Tasha, Tasha dah tanya pula yang customer tu dia naik motor ke? Ha? Yang tanya. Dia naik motor ke? Aku tak boleh ulang soalan dia naik motor ke? Aku nak ketawa. Yang tu Tasha tak faham juga lagi Tasha cakap motor lah. Joyful bukan bau bakarat. Amboi. Nak spray rumah je pun bau bakarat. Matilah nak, mahal tau. Bukan. Joyful ni dia bau macam fresh fresh or lemon. Saya tak tahu macam nak describe tapi dia memang wangi lah. Trust me, dia memang wangi. Mistik yang bau bakarat. Body oil mistik. Spray tu dia boleh guna dekat dalam kereta, dekat rumah.
dekat baju-baju, dekat tudung, ha. Dekat dalam almari, dekat almari kasut, kan? Kasut-kasut bau hapak. Ha, kasut-kasut anak yang baru balik sekolah tu berbau. Boleh boleh ni, rumah kucing, rumah lala. Ha. Wangi tak rumah lala? Spray tu yang bau kat tudung Arashi ke? Betul. Betul. Eh, yang ni lagi wangi. Ni lagi wangi. Ni lagi wangi. Sumpah korang kena beli ni. Ni lagi wangi daripada Febris. Guna dekat baby cot. Ha. And dia membunuh bakteria. Bau dia tahan tak kalau spray kat langsir? Tahan, tahan. Ya Allah, Sarah bibir dah kering lah. Sebab saya cakap daripada tadi kan. Puasa, puasa, puasa. Kerja, kerja adalah satu ibadah. Dapat pahala, kerja. Okay. Sekejap, Sarah tengah psikologi diri sendiri. Macam tu, Sarah. Macam tu lah psikologi diri sendiri bila dekat rumah. So, kita ada semangat. Ha, macam tu. Kita kena jerit kat diri kita sendiri. Joyful lah yang best seller. Joyful yang best seller. So kita banyak buat Joyful sebab Joyful adalah best seller. Ya, yeah, boleh spray kat tudung. Boleh spray dekat tudung. Tak ada masalah. Dan purchase Joyful spray. Thank you so much. Selamat berpuasa semua. Hari ni korang nak masak apa? Hari ni korang masak ke korang beli? Dan payment Joyful spray, thank you so much. Masak. Itulah kalau masak, kena masak start daripada pukul pukul 4 lah. Pukul 4 ke 5 macam tu masak. Dulu masa Sarah masih isteri, Sarah memang setiap hari masak untuk berbuka. Lepas tu pergi kedai bawah beli kuih-kuih, ha, nak siapkan kan. Rajin sangat masak. Sekarang dah kurang sikit lah, kurang sikit. Hari ni Johor cuti, jadi hari ni masak. Dah lama tak masak. Nak masak lah. Eh, apa buat dah lama? Baru je masak tu sahur. Aduh, tak ada air lah habis tekak aku. Aduh, hai. Tak, masalahnya sekarang ni, Sarah haus ni, bila cakap korang tahu tu, sampai terbatuk-batuk lah. Minum air liur je lah mampu. Tekak kering, asyik cakap je daripada tadi. Dan payment Hydra Cleansing Balm. Thank you so much. Cleanser, cleanser masuk bila ya? Hari tu cakap bulan 4 ya? Bapak dah ke depan dah. Wow, so awal lagi sampai? Tak, boleh isi atas nak. Ke depan kan kak, maksudnya lebih satu dan sebab banyak cakap tu lah cakap kering, betul. Sebab kalau nak promote, kan Sarah nak menjual ni. So, saya kena cakap kat korang. Ataupun Sarah buat macam ni je lah. Macam ni, macam mana Aziz ni? Aziz buat macam ni. Banyak, beli je. Jangan cakap banyak. Beli je. Shooting weekend saja. Siapa kata? Saya besok syuting dah. Saya dapat cuti 2 hari saja. Eh, pertanyaan korang banyak. Saya nak tulis kat... Masalahnya kalau tulis kat kertas kan, tangan pula lenguh macam mana ni. Tangan besar sebelah. Tangan pula besar sebelah. Sebab penat pula tulis kat kertas. Oh, Sarah cakap weekend je. Sorry. Okay, hari tu Sarah cakap Sarah weekend saja. Sebab masa tu tak ada artis yang bagi date lagi. Tak ada artis yang bagi tarikh. So sekarang ni bila dah masuk, dah confirm, dah shooting semua. So artis semua makin bagi tarikh. Macam tu. Sorry ya. Dah lain. Kerih tak aku. Sahur rendam buah kurma, minum hilang dahaga. Okey, kita cuba. Dan payment Joyful spray, thank you so much. Eh, korang takkan korang asyik beli spray je? Ni ada Otaris, ada cleansing balm. Dan payment Hydra Bright, thank you so much. Hydra Bright tak ada pencuci ke? Ada. Tapi on the way. Okey, Lumia boleh print. Okey. Otaris untuk kulit jeragat ke? Boleh. Thank you.
Wow, lagu raya. Saya baru sedar kenapa. Tapi kalau kalau tak ada pencuci muka, you still boleh pakai Hydrabrite ni untuk cuci muka you tau. Pakai Hydrabrite sahaja. Sarah senyum saja, nanti ada yang beli. Beli sekarang. Jangan banyak tanya. Sarah dah tak larat. Sarah dah tak ada ayu. Cakap slow Sarah supaya tekak tak kering sangat. Sarah, baju raya warna apa? Belum fikir lagi. Tapi sekarang ni dalam kepala otak mungkin Sarah nak pakai orange brick. Ha. Beli sekarang. Jangan tanya. Baju raya kan apa? Kita dah ada orange brick. Okay. Rasa macam nak orange brick dengan Baby Ocean pun cantik juga kan? Kalau pakai hari raya, Baby Ocean. Tengah yang sekarang. Yes. Dan payment, body oil. Thank you. Aku rasa macam Patrick pula cakap macam tu. Aku rasa macam Patrick SpongeBob pula cakap macam tu. Dan payment, body oil. Luka cita dimaklumkan. Luka cita dimaklumkan kebaya. Eh, kenapa suara saya macam bergetar ya? Dah tekak kering sekarang suara bergetar pula. Eh, kenapa ni? M. Sarah. Eh, dah ada combo serum tak tadi? Ada. Eh, korang dah tolong pin kan? Tiga serum tu. Ha? Tiga combo serum kan? Ha. Okay, thank you so much. Kita nak join gadis lah. Kalau kurit pun boleh. Sekejap. Kalau kulit kering, boleh guna toner tak? Kenapa kepala otak pun dah tak function? Dah tak ada air, dah tak function. Kulit kering, retinol. Kalau berminyak ataupun combination skin, toner. Okay. Baru pukul 2. Baru pukul 2. Dah macam-macam berlaku dah. Otak tak function lah. Tekak apa, suara bergetar lah. Tapi memang betul. Untuk beginner, boleh ke terus pakai Ultrabrite? Ultrabrite? Fine, ada cek besar tak pakai besar? Ultrarich? Ultrarich boleh. Dia untuk pagi dan malam. Duka cita dimaklumkan. Sebenarnya besok kita puasa. Tak adalah. Sebenarnya hari ni tak puasa. Besok. Tak adalah. Okey, duka cita dimaklumkan. Kebaya kita akan ada pada hari raya haji. Tapi sekarang ni kita limit saja. Ha, sebab tak sempat, tak cukup masa. Sorry tau. Sorry. InsyaAllah raya haji. Okey, insyaAllah raya haji. Dia nak makan. Dia jual tu makan. Faham Sarah, tak perlu terburu-buru. Thank you so much. Hai Sarah, baru lepas masak daging, masak merah. Masak awal tak kalut, now rehat tengok Sarah. Thank you so much. Eh, tapi kan ada satu popia yang sedap sangat. Popia yang paling tersedap saya makan daripada kecil tau. Dekat ni dia jual dekat tak tahu ada lagi ke tidak, sebab dulu arwah nani Sarah kat situ, nenek Sarah
So bila kita buka puasa kat rumah dia, dekat depan rumah dia, dekat PJ area Petaling Jaya, dekat area section 14 tu, okay, PJ area section 14 tu, dekat situ ada bazar. So dekat bazar tu lah yang ada jual popiah. Popiah basah. Popiah basah sedap sangat. Sarah boleh, dalam satu kontainer tu ada 10. Dia letak 5 bawah 5. Aku boleh makan seorang tu. Popiah sahaja. Sedap gila. Dekat PJ, dekat area section 14 punya bazar. Nak pergilah. Alah, nak pergilah. Nak pergi cari balik popiah tu. Bila bila nenek Sarah dah meninggal, Sarah dah tak pergi sana. So Sarah dah tak pergi dah area bazar sana. Ya, Sarah punya Arashi plain. Saya dah beli otarik serum. Thank you so much. Dan payment dan assignment. Thank you so much. Kat flat dekat UIA PJ ke? Bukan, bukan. Dia bukan dekat PJ bahagian sana. Bukan dekat PJ bahagian UIA. Dia PJ dekat section 14 tu. Section 14. Hai Sarah, sambutan hari wanita peringkat negeri Selangor nak jemput Sarah. Tapi Sarah dah start shooting. Bila tu? Bila? Dekat masjid bulat. Betul. Yang itu old PJ punya tu. Dekat situ nenek Sarah punya rumah. So dekat situ yang selalu ada bazar. Dia dekat depan, dekat depan playground. Dekat situ popiah dia sedap gila. So kalau siapa yang ada kat dalam ni, yang dia pergi ke, yang kalau dia pergi dekat area PJ, dekat mall section 14 tu kan, dekat section 14 PJ, yes, dekat situ ada, kalau ada bazar kat situ, tak silap Sarah, kat situ ada popiah. Dekat situ sangat sedap. Tapi Sarah dah lama tak pergi. Sejak nenek Sarah meninggal, Sarah dah tak pergi dah sana. Tak pergi dah. Rasa nak pergi balik lah. Lama dah tak pergi kat Masjid Bulat PJ tu. Ya, situ memang ada bazar. Okey, dekat situ cari popiah basah. Sedap gila. Dah contact Juan. Juan dah reply. Sarah tak available. Alamak. Next time, okey? Okey. InsyaAllah. Okey korang, sekarang ni yang Sarah pinkan tu ada set combo 3 serum. Ada toner, ada Yuja serum dan juga DNA Salmon. Korang kena pakai 3 ni. Tudung plain akan sampai insyaAllah secepat yang mungkin. Sebab dahaga dia otak tak function. Ha? 20 Mac. Ha? Tahun ni Sarah beraya dekat sini sahaja. Rasa tak? Ha? Kenapa dengan awak ni? Kita baru je bahas tadi. Kejap ya, saya busy dah pula. Sorry korang. Blok A. Ini berdatang sepanjang.
baik awak cakap macam tu tau. Lepas tu kenapa awak nak kata awak sedih? Kalau betul-betul awak support saya, awak akan doakan yang terbaik untuk saya. Betul tak? Untuk beginner, sesuai ultra rich ke kena mula dengan Yuja? Tak, tak, tak. Ultra rich ni, apa nama dia? Ultra rich ni dia advance, advance. Yang excited. Okey, jom kita tengok. Dah berapa jam ya Sarah live? Sarah penat ni sebenarnya. Aduh, sakit badan. Janganlah macam ni. Kita ikhlas, ikhlas support, ikhlas mendoakan. Kita doakan ah, doalah korang, doalah. Mana tahu? Ah, mana tahu? Mana tahu? Okey. Mana tahu? Ha, doakan. Mana tahu? Ha, gitu. Akak dah beli otaris dengan buat pagi tadi. Okey, baik. Thank you so much akak. Otaris boleh pakai banyak kali tak? Maksud saya lebih dari 2 kali. Boleh, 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 boleh. Boleh. Lagu patutlah aku mengantuk dan dahaga. Rupanya lagu pun. Okey, korang nanti saya sambung lagi sebab saya dah penat tau. Moisturizer bila ada? Entahlah labu. Saya tak boleh fikir sekarang sebab saya macam penat, ngantuk. Hari pertama kan? Ha, mengantuklah, tak boleh berfikirlah. Lidah terbeliklah. Macam tu. Macam-macam terjadi. Sebutan dah tak betul lah. Saya nak tidur sekejaplah. Okey, nanti saya sambung balik tau korang. Aduh, sakit badan. Okey. Bye korang. Assalamualaikum. Ha? 2:30. Oh, nak ambil Syaikul. Bye.